Sen kanan. Mati. Sen kiri. Mati. Bahaya. Mati. Mati. Rem. Pas. Lepas. Lepas. Sen kanan. Mati. Sen kiri. Mati. Bahaya. Mati. Rem. Pas. Rem mas, rem. Pas. Apaan sih rengan ini kalau full paling nggak 3 menit ini. Oh, ngincar semua mode ya. Sambil kasusnya rendah. Nah, bahaya, Mas. Mati. Sen kanan. Sen kiri. Bahaya. Rem. Pas. Udah matiin, Mas. Sen kanan nih, Pak. Ya.
kanan, kiri, bahaya, rem, mas, bahaya, langsung tarik rem, mas. Pas, mati semua, matiin semua.